Tesla tidak pernah membuat komitmen untuk membuka kilang di Malaysia. Perkara berkenaan dijelaskan Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Menerusi hantaran di platform X, beliau menjelaskan Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI ada mengadakan perbincangan dengan pengasas Tesla, Elon Musk, dalam usaha menarik pelaburan tetapi bukan melibatkan perkara itu. Mengulas mengenainya, beliau berkata laporan yang disiarkan bukanlah kenyataan rasmi Tesla, sebaliknya hanya memetik sumber yang tidak bernama. Beliau berkata demikian bagi mengulas laporan sebuah portal berita dalam talian Thailand, The Nation, semalam mengenai kenyataan Tesla membatalkan rancangan membangunkan kilang di Malaysia, Thailand serta Indonesia.